Alright, good evening everyone. So kita akan mulakan dengan 5.1 vectors in 3 dimension. Okay, vektor yang kita belajar dekat mathematics ni adalah in 3D lah. Dia ada X plane, dia ada Y plane and dia akan ada Z plane. So what is vectors? So vector dia ada magnitude and dia mesti ada direction. Kan? So magnitude tu apa? Magnitude tu adalah panjang sesuatu vektor tersebut dan dia akan ada direction lah. Direction dia depends kepada direction daripada origin kita tu apa. Okay, and then in 3 dimension, in 3D, so the axes are mutually perpendicular to each other. Apa maksudnya? Bila kita ada 3 dimension, maksudnya kita akan ada axis X, axis Y dan juga axis Z. Okay, kalau 2D kita ada XY sahaja. So kalau 3D kita ada XYZ lah. And kalau diperhatikan dekat gambar rajah ini, so each of these axes are perpendicular to each other. Yang mana, okay, daripada Y kepada X here, perpendicular, 90 degree. Y kepada Z sini pun perpendicular. Okay, kejap, dia tak cukup perpendicular. Dan sini pun sama, daripada Z, okay, Z kepada X pun perpendicular to each other lah. So dia 90 degree untuk ketiga-tiga axis tersebut. Dan okay, IJK merupakan unit vector in the direction of X axis, Y axis and Z axis. So I akan merujuk kepada direction of the X axis, J adalah direction kepada Y axis dan K adalah direction kepada Z axis. Okay, so apa lagi ya? Okay, so let's say kalau kita nampak dia antara X dengan Y ni sahaja, so dia akan membentuk satu plane yang dipanggil sebagai XY plane. So kalau ini dua sahaja. Okay, so ini merujuk kepada kita punya XY plane. Kalau dia berada di sini, Y dengan Z, so it will be called as YZ plane. Dan apabila dia berada di bawah ini, this one will be our, apa nama tu? XZ plane. Okay, so dia tak semestinya sini X, sini Z, sini Y and so on lah. So boleh je kamu letak sini Y, sini X, sini Z asalkan dia 90 degree of each other. Tapi sebab X dengan Y ni kita dah terbiasa X axis macam ni, Y axis macam ni. So Z saya akan pointed towards kita lah ataupun nak ke belakang ni pun tak ada masalah juga. Okay, so ini adalah kita punya X, Y, Z. Okay, here, note that the direction of vector A kepada B, cara nak dapatkan dia adalah AO plus dengan OB. Apa itu AO? AO ini adalah direction dari of point A daripada origin. And OB ni pun sama, direction of point B daripada origin. So for example, let's say lah kat sini adalah point A kita. So ini adalah merujuk kepada OA. Okay, kalau sini adalah B kita, so this direction adalah OB. So dia daripada origin lah. Bila ada O kat depan ni je dia merujuk kepada direction from the origin. So untuk dapatkan AB kita boleh guna AO plus OB. Okay, O dengan O ni must be next to each other. Ataupun it can also be OB minus OA. Kenapa OB minus OA? Sebab AO will be equals to negative of OA. The opposite direction dia. Okay, so dia adalah benda yang sama lah. Ataupun nak tulis terbalik macam ni pun tak ada masalah. Negatif OA plus dengan OB. Okay, so ini saya rasa semua orang pun dah pernah belajar sebelum ini. Kita recap sahaja. Now kita pergi kepada state the types of vectors. Kita pergi kepada first learning outcomes which is state the types of vectors. So here are the 5 vectors yang kamu perlu tahu. Okay, yang pertama adalah position vectors. So position vectors ni apa? Dia adalah a vector that starts at the origin. Origin kita apa? 0, 0, 0. Okay, and ends at a point. So macam tadilah kalau kita ada OA. OA tu maksudnya dia adalah position vector of OA lah daripada origin kepada point A. Dan kat sini dia ada mention there are 3 ways of writing a position vector.
So apakah 3 ways of writing them? So yang pertama, position vector can be written by IJK. So contoh let's say ini adalah position vector saya OA dan kita boleh tulis dia sebagai 3I plus J plus 2K. Sekejap, saya tukarlah kepada negatif. Minus 2K. Okay, so ini adalah one of the way to write position vector in terms of IJK. Ataupun kita juga boleh tulis dia sebagai satu column matrix. So it will be 3, 1, negative 2. One column macam ni. Okay, dia boleh buat dalam tapi bracket ni mestilah bracket yang open bracket ni lah. Close bracket boleh ke? Close bracket pun boleh dia sebenarnya asalkan dia dalam bentuk one column sahaja. Okay, ataupun lagi satu cara untuk menulis this position vector, kita boleh hilangkan IJK tapi kena tulis dalam bentuk triangle brackets ni. 3, 1, negative 2. Okay, so kita ada 3 cara penulisan untuk position vectors. Yang selalu kita guna adalah ini, IJK ataupun dalam bentuk kolom macam ni. Okay, so ini adalah yang pertama, position vectors. Yang kedua, kita ada satu vektor yang dipanggil zero vector. Apakah itu zero vector? Zero vector ini dia ada zero magnitude. For example, dia akan jadi 0, 0, 0 lah. IJK dia semua point dia adalah 0, 0, 0. So kita selalu akan label dia sebagai zero bold. Zero ni bold tau. Bold tu maksudnya tebal lah kan. And then kita ada parallel vectors. Okay, parallel dia adalah parallel tu maksudnya dia selari. Okay, macam ni lah kan, dia selari. So if the vector u1 and u2 are parallel, then there are scalar multiple of each other. So ini adalah properties jugalah merujuk kepada vector u1 dia parallel kepada u2. Okay, dan lambda ini dia boleh berubah-ubah. Okay, it can be positive and it can be negative. So apa maksud kalau dia positif, apa maksud kalau dia negatif? For example, contoh ini parallel. Line dia sama, selari. Kalau saya buat arrow macam ni, merujuk kepada U1, dia parallel kepada U2. So, this one adalah same direction. Okay, and it can be on the opposite direction juga. For example, saya lukis dia satu ke atas dan satu lagi ke bawah. Okay, so kalau macam ni, dia adalah opposite direction. Tapi still parallel. So dia punya line dia sama je, angle dia akan jadi sama, cumanya dia boleh jadi same direction ataupun opposite direction. So kalau dia opposite direction, lambda kita akan jadi negatif lah. Dan kalau dia same direction, lambda will be positive. Kalau satu maksudnya, contohlah U1 equals to U2, ini merujuk kepada U1 ni sama size dengan U2. Contoh kalau U1 sama dengan 2U2, so maksudnya U1 ni lagi besar daripada U2 lah. U1 panjang, U2 pendek kan. Kalau U1 sama dengan 2U2. Macam ni lah lebih kurang. Ini adalah U2 baru kita akan dapat line yang sama. Okay, so itu merujuk kepada lambda kat depan dia. Dan kita ada, okay, bila kita cakap pasal parallel, we can have perpendicular vector juga. Perpendicular vector dan nama pun perpendicular, that means the angle is 90 degree. Okay, dan collinear. Okay, collinear ni lebih kurang macam parallel, cuma collinear ini the points are collinear, mana highlight saya? Okay, the points are collinear if all 3 points lie on the same line. So ini gambar rajah kita lah. Okay, so ini boleh kata dia parallel tetapi dia berada atas line yang sama. Nampak tak? A, B, C ni berada atas line yang sama. So instead of using the word parallel, kita akan gunakan istilah collinear. This one lebih tepat lah. Dan kat sini kita boleh bagi tahu, contoh AB, direction of AB akan sama dengan lambda of BC.
So AB yang mana? AB daripada orange kepada purple, dia selari sahaja dengan BC. Okay. Ataupun kat sini pun kita boleh conclude apa lagi AB. Sama dengan kita gunakan gamma pula. Gamma AC. So AC kita ni panjang lagi daripada AB lah. So dia akan jadi benda yang sama sahaja, patternnya dengan collinear. Dengan parallel, parallel. Okay. Now these are the types of vectors. Tapi yang selalu kamu akan jumpa adalah zero vector, parallel dan perpendicular vector. Itu yang selalu kita akan dengar perkataan dia lah. Okay, now let's look at the magnitude and unit vector. Okay, so for any vector OA, kita ada AI plus BJ plus CK. So A, B, C kat depannya adalah constant. I, J, K ni tadi adalah direction kepada X axis, Y axis dan juga Z axis. Okay, so the magnitude is, dia akan tulis dalam bentuk modulus macam ni. And the formula will be square root of A squared plus B squared plus C squared. Okay, note that the magnitude is always positive. So in other words, magnitude ni sebenarnya adalah length. Sebab kita kata apa? Vector has magnitude and direction kan. So magnitude ni merujuk kepada panjang sesuatu vektor tersebut lah. Dan nak dapatkan panjang dia, kita guna formula ini. Okay. And unit vector pula is, dia punya label dia adalah OA and dia ada head kat atas ni. Okay, dia ada head kat atas ni. And the formula will be the position of OA divided by the magnitude of OA itself. Okay, note that the unit vector for any vector will have length of 1 unit. So this is very important. Kalau kamu faham dah konsep unit vector, panjang dia sentiasa 1 unit. So kamu boleh cari banyak length of a vector that is in the same direction of the unit vector lah. Okay, maksud kat ayat kat sini sebenarnya adalah okay, dia macam ni. Let's say kita ada satu vektor OA. Terus let's say sini adalah origin. Oh, hilang. Ini adalah O. And contohnya kat sini adalah kita punya vektor A. No, ni adalah point A. So direction daripada O kepada A dipanggil sebagai position vector of OA lah. Okay. Dan contohlah saya bagi tahu the length of OA adalah 6 unit. Okay, kita kira-kira dapat OA adalah 6 unit. So unit vector pula, dia adalah ini. Contoh sini adalah panjang dia adalah 1 unit. So inilah dia yang kita akan panggil dia sebagai unit vector. Kita kena cari vektor yang stop dekat sini. Contohlah saya letak dia sebagai K ke? B. So OB kat sini panjang dia adalah 1 unit. So kita nak dapatkan position of OB ni macam mana? Kita dah tahu position of OA. Kita dah tahu panjang dia adalah 6 units. So hanya perlu bahagikan sahaja OA dengan dia punya panjang lah. Dapatlah satu vektor yang panjang dia 1 unit. Okay, so ini maksud unit vektor lah. Panjang dia sentiasa 1 unit. Okay, now kita pergi kepada example yang pertama. Untuk dapatkan magnitude dan juga vektor. Okay, so the question is, the position vectors of point A and B are OA 2 plus 3 plus 5 and OB adalah negative 2i minus 3j plus 4k respectively. So find the position vector of AB. So macam mana nak dapatkan AB? So ini sama macam tadi lah yang dekat first page tu. So AB. AB ada beberapa cara, kamu boleh guna AO tambah OB atau kamu juga boleh guna AO adalah negatif OA tambah OB ataupun kamu juga boleh guna OB minus OA. Okay, tapi sebab kita ada position OB dengan OA macam ni kan, so saya lagi suka untuk menggunakan OB minus OA directly lah. Okay, so
terus gunakan OB minus OA, saya akan tulis dalam bentuk IJK dahulu. Okay, OB adalah negative 2I minus 3J plus 4K akan tolak dengan OA adalah 2I plus 3J plus 5K. Okay, nak tulis macam ni boleh, nak buat dalam bentuk one column pun boleh. Okay, kalau buat dalam bentuk one column, it will be written like this. Negative 2, negative 3, 4 minus 2, 3. Okay, so the result will be, kamu akan tambahkan I dengan I, J dengan J, K dengan K. So here, negative 2 minus 2 dapat negative 4. And then negative 3 minus 3 dapat negative 6. Dan 4 minus 5 dapat negative 1. Okay, ini dalam bentuk one column. Okay, ataupun kalau nak bagi jawapan dalam IJK, it will be negative 4I minus 6J minus K. So this will be your final answer. Okay, tapi yang selalu saya akan guna sebab kita nak senang kira kan, saya akan terus buat dalam bentuk kolom dan saya final answer boleh bagi dalam bentuk IJK ataupun dalam bentuk inilah. But usually soalan, kalau PSPM, biasanya kita akan bagi dalam bentuk IJK. IJK lah kita akan bagi apa lagi ya? Oh, okay. Dalam vektor ni, dia mesti ada tulis tilde dekat bawah ni tau. Ombak bawah ni kena ada. Kalau kamu tulis 4I minus 6J minus K, automatik salah. Dalam PSPM pun akan terus dapat kosong lah. Walaupun jalan kerja kamu semua tu betul, tapi kalau tak ada ombak dekat bawah ni, tilde dekat bawah ni, dia akan terus salah. Sebab vektor dia IJK tu adalah dia punya direction dia. Kalau tak ada ombak, dia adalah constant biasa sahaja. Okay, now kita pergi kepada B. Soalan B adalah find the magnitude. So magnitude of AB, tadi kita dah cari kan, AB adalah negative 4I minus 6J minus K. So the magnitude will be square root kepada each of the IJK lah. So negative 4 squared plus negative 6 squared plus negative 1 squared. Yang ini kamu boleh terus masukkan dalam calculator. Dapat square root of 53. Okay, saya dapat square root of 53. And dapat settle dah jawapan kepada B. So now C, find the unit vector parallel to AB. Okay, so dia sama macam gambar rajah yang sini. Kita dah ada AB, so kita nak unit vector yang parallel, nampak tak? OB ni dia parallel je dengan OA ni sebenarnya. Okay, so nak dapatkan OB, kita akan, kita nak dapatkan unit vector ada head. So soalan C, AB head. Okay, AB head ni merujuk kepada unit vector yang parallel kepada AB. Okay, apakah formula dia? Formula dia adalah direction of AB bahagi dengan the magnitude of AB. Okay, so apakah direction of AB? Negative 4I minus 6J minus K will be divided by the magnitude adalah square root of 53. Okay, tapi final answer saya akan factorize negative 1 of 53. Kemudian saya letak 4I plus 6J plus K macam ni. Okay, boleh bagi jawapan macam ni ataupun mungkin ada yang nampak negative 1 over square root of 53 ni kita boleh rationalize. So kalau kamu rationalize, kamu akan dapat negative square root 53 over 53 of 4I plus 6J plus K. Okay, tapi tak salah saya kalau dalam BSPM dia nak tulis dalam bentuk inilah. Dia tak nak dia tulis kat bawah macam ni. Kalau boleh kita factorize kan
dia punya denominator tu. Alright, so inilah dia nak jawab, cari vektor, cari magnitude dan dapatkan dia punya unit vektor. Next, kita pergi kepada example yang kedua. Okay, still in the same learning outcome, magnitude and unit vector juga. Okay, so this question, find a unit vector in the direction of vector from A to B. Hence, find a vector 6 units long in that direction. Okay, first of all, dia minta unit vector you had that in the direction of A to B. Kalau dia kata from A to B, maksudnya yang dia minta adalah direction AB macam ni lah. So kita perlu gunakan OB minus OA. AB ni dia tak sama dengan BA. Okay, ni direction kita berbeza. Tapi kalau AB kamu tulis sebagai negative of BA, okay, this one is correct. Okay, so dia punya direction dia akan jadi berbeza. Tapi soalan minta AB, so kita nak dapatkan AB lah. Okay, so dapatkan AB dengan cara B OB minus OA. Okay, so OB apa tadi? 3, negative 2, 5, tolak dengan OA, negative 2, 0, 4. So 3 tambah 2, 5. Negatif 2 tolak 0, negatif 2, 5 tolak 4, 1. So this is our AB, okay, which is actually our U. Alright, so U magnitude, sebab unit vector U ni kita kena dapatkan magnitude jugalah. So 5 squared plus negative 2 squared plus 1 squared. Kita letak dia bawah square root. So kita ada square root 30, okay. Square root 30. So therefore our U hat will be equals to 5I tolak 2J tambah K divided by square root of 30. And our final answer saya selalu tulis sebagai 1 over square root 30 of 5I tolak 2J tambah K. Oh lupa. Let's say kalau kamu nak tulis dia macam ni pun boleh 5 per square root 30I tolak 2 per square root 30J tambah 1 per square root 30K. Nak tulis macam ni pun betul juga. Okay, tak ada masalah. Okay, kita baru cari dia punya unit vector and this unit vector ni dia punya panjang adalah 1. Okay, so untuk dapatkan vektor yang panjang dia 6 in this direction, hanya perlu darabkan this unit vector dengan 6 units. Okay, so therefore vector that is 6 units long is 6 times by U hat, which is 6 kamu darabkan dengan ini. Saya darabkan dengan ini. So now kita ada 6 per square root 30. 6 per square root 30. Simplify dapat apa Oh, square root 30 per 5. Okay. So either your answer will be like this. 5I tolak 2J tambah K, ataupun square root 30 per 5 ni pun betul. 5I tolak 2J tambah K. Which here kalau saya darab masuk, saya akan dapat square root 30I tolak 2 per 5 square root 30J tambah
square root 30 per 5K. So antara dua ni lah, nak bagi macam ni boleh, nak bagi yang macam ni pun boleh. Okay, dua-dua betul je. Next, kita pergi kepada the second learning outcome, which is to perform addition, subtraction and scalar multiplication of vectors. Operasi je kita buat, tambah tolak darab. Okay, so for any vector, OP ataupun ditulis sebagai P bold, kita ada X1, Y1, Z1 dan OS kita ada X2, Y2, Z2. So bila tambah, kita akan tambahkan I, J dengan K lah. So ini tadi kita dah buat dah. So tolak pun sama, kita akan perform I, J, K macam ni. Dan bila scalar multiplication, contohlah 3 yang didarabkan dengan OP. So setiap I, J, K ini perlu didarabkan dengan skala tersebut. 3 tu lah. Okay. Now, kita pergi terus kepada example. Let's say kita ada vektor P dan vektor Q. P kita adalah 2, 3, 1 dan Q adalah 1, 2, negative 2. Express in terms of I, J, K. So kat sini memang soalan ni minta jawapan kita dalam bentuk I, J, K So kena ikut apa yang soalan suruh lah. Okay, yang pertama adalah vektor P plus vektor Q. So, P plus Q will be equals to 2I plus 3J plus K tambah dengan I plus 2J minus 2K. Lah, senangnya soalan dia. So, I dengan I. So, 2 tambah 1 kita ada 3I. Sekejap saya boldkan dia. 2 tambah 1 dapat 3. And then kita ada 3 tambah 2. 3 tambah 2 dapat 5J. Ada tilt kat bawah ni. Dan, okay ni 5J Dan K tolak 2K. 1 tolak 2 dapat negatif 1. So negatif K. So dapatlah I, J, K kita macam ni. So tambah. Okay. Kalau B, Q tolak P. Okay. So Q adalah I tambah 2J tolak 2K tolak dengan P is 2I plus 3J plus K. Samalah 1 tolak 2 negatif 1, 2 tolak 3 negatif 1 dan negatif 2 tolak 1 dapat negatif 3K. So this will be our final answer. Okay, kalau skala multiplication, okay kita tengok kat sebelah. Simple sangat pula example dia. Now example 4 Oh, kat sini kita melibatkan skala multiplication, lepas tu kita kena dapatkan magnitude. Sebabnya kat sini soalan dia nampak tak? Dia ada tulis dalam bentuk modulus macam ni. So ini sebenarnya dia minta kita dapatkan magnitude kepada 2A minus B. Okay, so first of all we need to find what is 2A minus B. So 2A tolak B sama dengan 2 yang didarabkan dengan IJK. So IJK ni saya buat dalam bentuk kolom lah 1, 1, 1. Sebab soalan ni tak ada suruh bagi tahu dalam IJK. Kenapa dia tak hilang? Okay. 1, 1, 1 tolak B. Negatif 1, 3, negatif 2. So kita ada 2, 2, 2 tolak negatif 1, 3, negatif 2. So kita ada 2 tambah 1, 3, 2 tolak 3, negatif 1 dan 2 tambah 2 dapat 4. Okay. So ataupun nak tulis jawapan dalam IJK, it will be 3I minus J plus 4K. Okay, so what will be the magnitude? So magnitude kepada 2A tolak B adalah 3 squared tambah negatif 1 squared tambah 4 squared.
So kita cari square root dia berapa. 9 tambah 1, 10 tambah 16 dapat 26. So square root of 26. Settle. Okay. So basic operation ni kena kukuh lah supaya senang kita nak buat operasi-operasi seterusnya. Okay. Now kita pergi kepada direction cosine and direction angle. Okay. So apakah itu direction cosines and direction angles? Okay. Let's consider a vector OP. So ini adalah OP kita. A, B, C. Position dia A, B, C So the magnitude adalah ini. Okay, ini formula biasalah. Okay, if alpha, beta and gamma are P and the x-axis, y-axis and z-axis, then cos alpha, cos beta and cos gamma are known as the direction cosine. Okay, so kat sini saya bagi label dahulu. Dia kata alpha adalah angle antara OP dengan x-axis. So OP dengan x-axis ini adalah alpha. Okay, kemudian dia kata beta adalah angle kepada y-axis. Ini adalah beta. Dan kita ada gamma daripada OP kepada Z. Okay, nak buat bawah ni pun boleh juga sebenarnya. Okay, now direction cosine will be, formula dia adalah position of I, J, K kita. So tadi alpha dia adalah x-axis kan. So dia akan jadi A ni sahajalah bahagi dengan magnitude of OP. Kalau cos beta adalah B sahaja bahagi dengan magnitude of OP. Dan gamma pula, cos gamma will be C sahaja akan dibahagikan dengan magnitude of OP. So ini adalah final answer kepada direction cosine. Okay. And direction angle pula adalah kita cari angle alpha apa, beta apa, gamma apa. So macam mana nak dapatkan alpha, beta, gamma? Pindahkan sahaja cos ini, so dapatlah shift cos untuk setiap alpha, beta dan gamma tersebut. Okay, so note that ini adalah properties of vector untuk direction cosine ni. So cos squared alpha plus cos squared beta plus cos squared gamma is equals to 1. So ini memang dia punya properties Okay, so note that the unit vector 0 OP hat ni, okay, OP hat ni kita tahu dia punya position dia adalah ini kan formula dia. So kita ada A over OP, B over OP dan C over OP. So nampak tak tadi A over OP ni adalah cos alpha. So kita boleh gantikan dia kepada cos alpha I, cos beta J dan cos gamma K. So ini adalah dia punya unit vector in terms of direction cosine lah. Okay, nampak macam complicated kan? Tapi sebenarnya dia akan tanya ni je. Direction cosine dengan apakah value of the angle sahaja. So kita tengok example kan. Example 5. Find the direction cosine and the direction angles kepada this vector. 2, 3, negative 1. Okay, so untuk 2, 3, negative 1 ni, so first of all, nak dapatkan direction cosine ni, kamu kena ada magnitude. Okay, so magnitude of A, kita cari dahululah. Okay, magnitude of A adalah 2 squared plus 3 squared plus negative 1 squared and then square rootkan dia. Okay, kita ada 4 tambah 9 tambah 1 dapat 14. So we have square root of 14. So ini adalah magnitude dia. So therefore, the direction cosine, apakah formula dia tadi? Kita ada cos alpha equals to A over magnitude of A, which will be 2 per square root 14. Okay, and then cos beta adalah B over magnitude of A. So B kita apa? 3 per square root 14.
dan cos gamma adalah C over magnitude of A. So kita ada negative 1 over square root of 14. Settle. Okay, so inilah dia direction cosine. Hanya bagi jawapan dalam bentuk ini sahaja. Okay, how about the direction angle? So direction angle, kita perlu dapatkan alpha, beta dan gamma tu apa value dia. So alpha is equals to shift cos kepada 2 over square root of 14. Ini kita put dalam bracket sahaja ya. Sebab positif dengan negatif tu dia memainkan peranan lah. Kita akan dapat mungkin obtuse angle ataupun acute angle. So for example here, angle dalam degree. Chapter 5, angle dalam degree. So calculator must be in degree mode. Shift cos of 2 over square root 14 will be 57.69. Kita bagi jawapan dalam 2 decimal places. Okay. Beta will be shift cos of 3 over square root 14. Saya dapat 36.70 dan gamma adalah shift cos of negative 1 over square root 14. The answer will be 105.50 degree. So this will be our final answer. Ingat direction angle dia mestilah dalam degree. So simple kan nak dapatkan direction cosine dengan direction angle. Dah habis dah. Okay, thank you everyone.